Meriah guys. Benda banyak kita ambil. Tu dia naik lagi. Ya Allah, bodong. Dia. Wah, hati. Tadi tak ada sangat. Gelam tak weh. Ya guys, ni nama dia puyuh kepak. Dia puyuh dia besar lagi pada puyuh biasa mamak tu. Oh, padu ni kalau buat asam pedas syok ni. Okay guys, ni ada spot ni aku tak tahu ikan apa ni. Ya, pikok. Pikok. Memang dia duk masuk dalam rebah tu. Tu yang duk lucu tu. Kau pikok. Okey, kau duduk dalam tong. Kita akan pindahkan dia ke satu spot. Rasak guys. Meriah guys. Benda banyak kita ambil banyak. Tu dia naik lagi. Ya Allah, bodong. Dia. Wah, hati. Tadi tak ada sangat. Alhamdulillah. Bodong dia ya. Bubuh dalam taman. Dia. Oh. Dia kena sentok kuat aku noh. Kena balas katak. Kasak sangat. Ada banyak cukup banyak. Rumah dia ke apa? Dia kalau lubuk jumpa orang tu sebab dia main pokok. Cukup. Macam kat market tu. Awak telam pula dah. Janganlah nak pakai lagi. Bodong. Nak tak? Dah nak dia. Dah kecil macam tu. Tak boleh tu cukup. Dia kena Semai nak belah. Dia kena ni, kena giliak. Semai belah. Dia. Ni macam apa ni? Macam ni. Macam pikok kan macam puyuh ni. Tu dia macam puyuh. Macam pikok kan macam puyuh kan tu. Betul Nak jumpa tu. tahu ikan apa dah. Takam. Dok lawan giliak tau. Tu dia boleh pula tu. Lawan giliak lepas aku lepas aku. Nak tahu ikan ya. Tu yang kita kata dia bagi naik sekok nak.
Nak tahu Duk pasal tadi tak tahu cara macam mana nak belah. ikan apa. Ni pot ni bukannya Balik satgi ataupun satgi panjur pangat makong. Lomo. Tapi macam ikan puyuh kan macam apa ni? Allah. Kembang kan. Aduh. Tempat rahsia. Nak ingat lagi guys. Allah, hai, tak tahu dia berapa ekor ni. Panjur duk balah lah. Macam ikan tu duk batuk nak makan hak kita. Tu dia beli lagi batuk tu. Aduh. Tadi kita nak bawa balik berapa ekor ni? 3-4 ekor. 3-4 ekor ni 3-40 ekor boleh bawa balik ni. Tu abang tengok kan. Tolong. Han tengok. Saya bawa bateri satu lagi baik kuat air. Oksigen. Tahu sih tang mana tu. Jadi dia jatuh lah. Jatuh apa? Jangan tunggu. Terlepas. Dah ni terlepas handle tak ni. Jangan. Oh. Kita duduk kau. Duduk kau. Tu dia. Kita nak ubah tempat. Kita nak lepas belah mana? Oh, memang padu. Ni nak jumpa spot satu-satu spot yang banyak ni memang susah. Tapi bila dah jumpa, oh ni. Tu dia penuh. Umpan habis sayang. Oh. Ada berapa ekor ni ya? Tak tahu noh berapa ekor noh. Asal lebih pada 10 orang noh. Asal belah-belah ni. Sat ni bawa jauh ni. Aduh. 2 jam lah. 2 jam lah. Tapi sayang udang habis. Okay guys, dah sampai. Kita cabut barang ni. Dekat tak apa. Tinggal dah ni noh. Tak boleh. Kena tadi. Kena bawa turun. Yes. Nak pasal ni kan. Tu dia. Kalau pasal benih ikan. Okey. 1 ekor. Bismillahirrahmanirrahim. 2 ekor. 2 ekor. 3 ekor. 4 ekor. 5 ekor. 6 ekor. 7 ekor. 19. Oh, ngam-ngam 20 ekor. Oh, ngam-ngam 20. 20. Ni spesies tambahan. Spesies tambahan. Lampau apa tu? Ini pipi merah. Ini pipi merah. Okey. Lepaslah tekok dia pun tak apalah. Okey. Nak takut ada telur dalam tu kan. Ini ikan ikan mahal. Ikan paling legend kali. Spesies paling legend. Ini nama dia puyuh kepak. Pun tengok tu saiz. Aduh. Harap-harap dalam tu ada telur. Bye bye. Bye bye. Mantap. The next day. Ada. Jumpa dah lubuk. Ha? Ada? Ingat apa ni? Ha? Apa dah? Ingat apa lampak tu? Pikok. Bawa balik. Pot tadi apa?
Ada lubuk lah. Bak tu lah. Ada si tak kau jelas. Lubuk. Hai, nak kena angkat tong ke noh? Nak kena angkat tong ke? Tak tahu lah. Tak lak jalan ni. Jom angkat tu. Tok ni. Ui, oh tu, kasar. Oh, lomok. Boleh lagi. Udang kita lekeh. Halui. Tapi tak apa dia mau makan. Oh, dia makan dekat. So. Kau tak apa. Oh no. Pencak. Tak. Oh, yes. Kok, main duk tadi kok. Tak tengok ni. Nak potong lah. Tengok. Kok makan. Dah. Banyak dah, geng. Kita balik buat apa nama denok balik belah pula. Guys, besar guys. Mantap. Ni bosok buat denok, sikit sangat lekat. Aduh. Ni jendui, ni jantan. Cantik betina dah, jantan dah. Buat pair. Ni jendui guys. Ni, Allah jatuh. Hai. Jantan dia jokong atas. Dia dagu atas ni. Ni jantan. Oh, cantik lah. Cantik. Ni jantan. Kita boleh buat pair dia dah. Aduh. Okey geng. Kita ni buang ni. Kita nak pinggang dah tau. Lepas nak tunggu dia nak tutup kaki pinggang kuat. Boleh. Ya. Kita nak riliskan di kapal belah. Kapal belihan. Kita kira tengok. Kau tahu ya. Satu. Okey, cukup lah lepas ikan. Kemarin Kemarin pun banyak juga. Kemarin awal 20, lepas tu 13 33 ni. Ni tak tahu apa. Pak.
5 6 7 8 edition. Tunjuk Hik, tunjuk Hik. Tu dia apa tengok. Nalur mana kepala dia, tak nampak. Lindung malu. Dah jatuh. Pi. Okey. Ada lagi. Ini jantan dia. Dia jantan, tengok dia ada guh dia atas tu. Guh dia. Tapi ada ibu ada fak lagi. Ibu ada fak lagi. Cum. Tebak. Oh, ni king dia. Ni mama dia. Oh dia mama dia besar. Elok Ish. Ni kita lepas dia jangan baling, kita lepas pelan-pelan lah. Di pipi tu. Bagi dia duduk tempat baru. Lomak senang hati ada pi. Aja, okey lah. Okey geng, apa nama kita main release ikan tadi. Berapa dah tadi? Cukup apa cukup ni? 20 apa? 30 ekor. 30 ekor. Kalau tak salah aku lah 30 ekor. Campur kemarin 63 ekor semua. Alhamdulillah. Tak capai 100 lagi. Sikit nak sampai 100. Okey geng, apa khabar ni, syok nak main nak ajar kawan-kawan lepak-lepak sini, mancing kat sini kan. Sambil orang kata melepak petang-petang, kita main layan mancing kat sini. Lagi bagus daripada duduk lepak saja. Okey guys, sampai bertemu lagi di next episode. Nanti aku dengan Syukok akan repeat balik spot tu. Kita nak bagi cukup 100. 100 dah kau dah. 100. Kita 100. Okey guys, jangan lupa tekan subscribe dan juga loceng notifikasi. Jargas.